Iya, ada aja ya. Ya mah. Kamu bening kamu dulu, dia ada sepak kayak iya. Wah, kita rugi lagi. Tak koyak ke dia. Dia kapan luak satu kita. Tapi kita tim dia, tak kan? Ya. Alah. Alamak, aku susah-susah ni pula. Babi! Eh, atas. Allah, aku pula kena bom pantai. Benda kau main ni mah? Mana lah aku tu? Wah, dia jangan. Kilau aku. Tak kiri ni. Kita mana kau? Depan. Bawah. Dua mana? Ayo, ada tepi macam bulu tu, kat Zylo tu. Bukan nak cakap babi. Depan kau mah? 2 hit HP. Belakang kiri, kanan ni. Baik. Long ball. Pada aku, mana dia? Mana dia? Tak ada siapa pun, clear je. Oh, belakang aku babi mah. Belakang kau babi mah. Bodoh lama ni. Double kill. Mana siapa? Lagi long. Long kanan. Belah kiri eh. Kanan yang dua. Aku jaga flag dulu. Bawah kau ni, bawah kau ni, bawah kau ni. Dia pergi pocket, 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 pocket. Pocket kau, pocket kau. Kau dekat pocket kat kau. Tengah. Eh, bottom left. Eh, bottom. Eh, right. Left pocket. Double kill. Depan ada. Dari situ, mah. Dari situ. Jangan aku reload. Babi ya, mak. Aku reload. Okay. Jangan, bodoh. Ah. Ultra kill. Ya. Ah, dia duduk. Spawn. Eh, 2 mid eh. 2 mid top. 2 mid top. 2 mid top. 2 mid top ah. Left pocket. Betul lah. Jadi tak ada siapa yang pakai flash. Dia pakai ni ke smoke ke balik lah. Buat kalau kabut sikit kan kat demi base. ID ni tak ada smoke. Tak ada smoke ke? Tak ada smoke. Tak ada smoke. Tak ada smoke. Tapi tadi orang baling smoke je lah. Tadi. Baling smoke. Balik kat spawn ni. Balik kat spawn ni. Ah. Eh, flag kita babi. Flag kita mampus. Flag kita babi. Flag kita. Velo ni apa ni? Troll ni. Allah, belakang belakang kanan kanan. Lihat dah, pas smoke mid babi mah, smoke spawn babi. Smoke yang sangat jauh. Excellent. Planting lah tadi. Hantar raya eh? Ha? Ketupat. Raya ni, depan dah. Bawah tu lah. Allah, gas. Kau bad luck. Mana bodoh?
Dua, dua tengah. Di kiri. Bom. Bom bos. Eh, bot left pakai. Jaga left side kita ada satu tu. Eh, top kita, top kita. Dekat ke bos? Bos. Dah dah. Bawa aku. Kiri kiri. Ammo kat flat point dia. Flat point dia. Dia lag. Dia DC ya? Flat point dia tu. Tapi aku bom orang, aku balik kena bom 4. Tak nak sudah. Wih, kanan. Kanan, kanan kita. Kanan kita kat flag. Dia pergi mid, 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 mid. Mid tengah. Headshot. Ada bahan gua yang kena. Ada. Dia tu mati. Ya, lu tu laki dia ni. Go, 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 go. Ada belakang tu, boleh. Team victorious. Eh, MVP pergi.